Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Rozadah Mohd Taib, Melaka TV. Rata-rata penduduk Taman Merdeka mahu Majlis Pembandaran Hang Tuah Jaya MPHDJ bertindak segera. Ekoran terdapat sesetengah kawasan di situ didakwa tidak terurus secara teratur. Ahli Majlis MPHDJ Yong Fun Luan berkata, hasil lawatan beliau mendapati kawasan padang serta sekitar lorong di kawasan tersebut didapati tidak terurus dan memerlukan perhatian segera dari pihak berkenaan bagi menyelesaikan masalah ini. Ekoran itu, Yong Fun Luan telah mengadakan lawatan yang turut dihadiri Wakil SWM Environment Sdn Bhd SWM, Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam PPSPPA serta MPHDJ bagi memantau serta mendengar sendiri masalah dihadapi penduduk di situ. Sementara itu, beliau akan berbincang dengan PPSPPA untuk menempatkan tong sampah besar bagi memudahkan penduduk kawasan itu membuang perabot yang tidak digunakan lagi. Berita selanjutnya. Polis memburu 6 lelaki kerana menyamun dan melarikan sebuah kereta mewah jenis Porsche Panamera warna putih dan sebuah BMW 5 Series warna hitam bernilai lebih RM1 juta milik seorang hartawan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Kontijen IPK Negeri Assistant Commissioner Raja Syahrum Raja Abdullah berkata, keenam-enam itu dikesan melakukan sekurang-kurangnya 3 jenayah samun pecah rumah dan melarikan kereta mewah di negeri ini. Selain itu, kesemua suspek juga disyaki terlibat dalam jenayah samun dan pecah masuk rumah seorang bekas Ketua Polis Melaka beberapa bulan lalu. Hari ini saya nak memaklumkan pada 17 hari bulan 10 lebih kurang 6.30 pagi lah, lebih kurang jam 6.30 pagi, satu kejadian samun telah berlaku di salah sebuah rumah di zaman taman jalan Tasik Utama, Aikroh, di mana dilaporkan bahawa terdapat lebih kurang, kata pengadu, 6 orang lelaki yang telah melakukan samun di atas rumahnya, yang masa ketika itu mangsa selama 3 orang berada dalam rumah. Seorang ahli perniagaan bergelar hartawan kerugian kira-kira RM1.58 juta apabila 2 kereta mewah miliknya termasuk barang kemas, jam tangan dan wang tunai dilarikan ke 6-6 perompak di banglo miliknya di Taman Tasik Utama Aikro sekitar jam 6.30 pagi 17 Oktober lepas.